Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC sedang menyiasat lebih 50% daripada keseluruhan 1,500 berita palsu yang dijawab menerusi portal sebenarnya.my. Ketua Pegawai Operasi MCMC, Datuk Dr. Mazlan Ismail berkata, daripada jumlah tersebut, Suruhanjaya itu telah mendakwa 40 individu dengan 99% daripada mereka adalah rakyat Malaysia yang menetap dalam negara dan selebihnya tinggal di luar negara. Daripada 40 individu itu, 10 orang telah dihukum di mahkamah. MCMC juga tidak menolak kemungkinan adanya pusat bagi menghasilkan berita palsu di negara ini susulan pemerhatian Suruhanjaya itu terhadap tren serangan berita terbabit. Kebanyakannya menyerang agensi kerajaan seperti yang berkaitan dengan Islam, orang Melayu dan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan DLC. Datuk Dr. Mazlan berkata MCMC bagaimanapun menghadapi kesukaran dalam mengesan pihak pertama yang menyebarkan berita palsu terbabit, memandangkan kira-kira 30% daripada kes tersebut menggunakan akaun media sosial palsu dan akaun itu biasanya akan ditutup serta merta setelah tular.